Status ibu tunggal bukan alasan untuk hidup sekadar hidup. Biarpun terpaksa menyara 12 anak sendirian, wanita itu mampu menjadi nama besar dalam bidang perniagaan. Ikuti kisah perjalanan usahawan Dr. Hamsiah Ismail disediakan wartawan Suriati Senapi sempena sambutan Hari Wanita. Dr. Hamsiah Ismail merupakan usahawan yang berjaya menempa nama dalam bidang perniagaan produk kesihatan berasaskan perubatan komplementari. Menurutnya, beliau perlu cekal berusaha memandangkan dirinya ketua keluarga. Untuk itu, Dr. Hamsiah meneruskan perniagaan tinggalan Allahyarham suami. Jadi saya betul-betul aktif di dalam keusahawanan wanita ini. Bila Allahyarham suami saya meninggal pada tahun 2007, I have no choice kan, tak ada pilihan dah. Menyebabkan saya rasa saya dah ada platform, tapi yang perlu saya buat ialah bagaimana mentadbirnya. Waktu tu sebenarnya saya ditinggalkan dengan 4 syarikat kerana saya rasa wanita ada satu willpower tu, keinginan tu, no? Prinsip kesesamaan menjadi prinsip hidup. Justru tidak hairan apabila pekerja wanita turut diberi peranan setara dengan kaum lelaki. Dr. Hamsiah juga aktif dalam kerja kebajikan. Selepas pemergian Allahyarham, saya dapat banyaklah anugerah-anugerah ya, yang berkaitan dengan perniagaan, keusahawanan. Yang pertama sekali saya terima ialah daripada Inspiring Woman daripada sebuah badan NGO, FEM. Maknanya Persatuan Usahawan Wanita Malaysia. Itu yang pertama yang saya terima. Lepas pada tu, Alhamdulillah, kita dapat lagi pengiktirafan daripada MARA. MAHA sebagai usahawan asas tani. Untuk MAHA saya dapat 3 anugerah. Maknanya 3 tahun berturut-turut dapat anugerah daripada MAHA. Ya. Kemudian saya juga menerima anugerah daripada sebagai sebagai majikan prihatin daripada belia, ya, daripada Sokso kan. Staf saya lah, ya. Dan saya juga dapat sebagai ahli korporat, ya, bahagian swasta untuk Satu Malaysia pun daripada yang sama lah, pada hari belia. Ya, saya dapat anugerah itu. Yang lain-lain tu anugerah jutawan, yang tu yang Alhamdulillah lah. Bagi memastikan lebih ramai kaum hawa terlibat dalam perniagaan, khusus bimbingan usahawan diberi oleh beliau dengan kerjasama Jabatan Pembangunan Wanita Kedah. Wanita berjaya, wanita yang gigih berusaha dengan penuh kasih sayang. Selamat Hari Wanita Antarabangsa 2023. Suriati Haji Senapi, RTM.